Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Kerana lupa sampai lupa untuk kahwin. Tapi beliau tak pernah kata bahawa jangan kahwin. Sebab dalam Islam. Kahwin ini merupakan syiar. Tapi kita menyebut tentang sebahagian orang tak kahwin kerana bersebab. Tapi bukan menyatakan hukum tak payah kahwin. Tak boleh kahwin bukan. Tapi kerana satu sebab yang kuat. Antara sebabnya ialah untuk mereka sibuk dan beribadat. Dan mereka bimbang perkahwinan ini mengganggu ibadat mereka. Mereka bimbang secara peribadi mereka tanpa mereka kata pada orang, jangan kamu kahwin nanti ganggu ibadat. Tak, mereka sebut tentang diri mereka. Kerana setiap orang memberi fatwa untuk diri dia. Tentu kita tahu kemampuan kita sendiri lah. Tentu nak kahwin, kita nak kahwin. Tentu lebih tahu. Maka Imam Bishir, dia memilih untuk tak kahwin. Kerana kesibukannya dalam beribadat. Bukan kesungguhannya dalam menyampaikan ilmu dan menyebarkan ilmu. Memberi manfaat kepada ramai orang. Sehinggalah sampai usia beliau 77 tahun. Beliau meninggal pada usia 77 tahun. Tempoh sabar yang lama. Dan kita kalau baca dalam sirah beliau, waktu beliau wafat, waktu beliau wafat, dia punya jenazahnya dikeluarkan selepas subuh. Sepada rumah. Sampai ke kubur isyak. Kenapa? Ramai orang, tak boleh gerak je Ramai orang keluar Lalu kata para ulama Bila melihat keadaan ramai orang Mereka kata, maka inilah dia Hujah Islam Ini orang yang benar-benar Menzohirkan kekuatan Islam Mati dengan Ratus ribu manusia Lautan manusia Persoalannya Kalau sekiranya seorang itu Memang ahli ibadat Ahli ilmu, sibuk sebab saya cerita kisah Imam Syirazi, Tok Gurunya yang bernama Abu Tayyib At-Tabari menamakannya sebagai Hamamatul Masjid, Merpati Masjid. Sebab dia tak pernah keluar masjid. Melainkan ada sebab tertentu. Bagi Hamamatul Masjid, Merpati Masjid. Maka beliau juga tak kahwin. Imam Syirazi. Dan demikian Imam Bishir. Demikian Imam yang kita cerita semalam, Ibn Jari At-Tabari. Tapi mereka ini benar-benar menterjemahkan apa sebab mereka tak nak kahwin. Seperti Imam Nawawi. Menterjemahkan ibadat yang bersungguh-sungguh dalam semua aspek. Lalu Syam Syam dia pun sebut. Sebab ada orang ni dia tak nak kahwin. Ni cerita dia tak nak kahwin. Sebab dia nak beri alasan dia ahli ibadat. Kemudian kata Syam Dukar dia. Tetapi dalam mazhab Abu Hanifah tetap yang afdal itu kahwin walau sibuk mana pun kamu ibadat. Dalam mazhab kita Syafi'i dan dalam mazhab Hambali, seorang kalau sibuk beribadat, maka ibadat itu lebih baik daripada kahwin. Ibadat dia kesibukan yang ibadat. Lebih baik daripada kahwin kalau dibimbang. Tapi dalam Imam mazhab Abu Hanifah dan dalam mazhab Hanafi, bau kahwin itu sifatnya mutlak sunat. Tetapi ini kita bicara orang yang kalau orang tu dibenci kahwin tak boleh. Tak nak kahwin. Benci. Maka ini menyalahi sunnah Nabi SAW. Nabi kata man ghariba sunnati minni. Siapa yang benci dengan sunnahku dia bukan di kalangan aku. Pernah satu ketika ada seorang sahabat namanya Akaf. Akaf ni dia duit banyak tapi tak nak kahwin. Bila Akaf mendatangi Nabi SAW, Nabi kata, Ya Akaf, Wah Akaf, kahwin tak? Kahwin tak? Kahwin tak? Lalu kata Aqaf, tak kahwin. Kata Nabi SAW, duit ada? Duit ada, harta ada? Dia kata, Alhamdulillah ada. Ada duit, ada harta. Lalu kata Nabi SAW, ya Aqaf. Izan, inna min ikhwan isyayatin. Kalau kamu duit ada tapi tak nak kahwin, berarti kamu ni kawan-kawan syaitan lah ni. Kawan syaitan, kata Nabi SAW. Kalau sekiranya kamu... Tak kahwin sebab ikut cara Kristian tak nak kahwin, yakni Cara kepadrian, pergilah dengan mereka Tetapi Kalau kamu ingin bersama kami fasna kama nasna Kalau kamu nak bersama kami Nak, ialah bersama aku Kata Nabi SAW, kamu kena buat Macam aku buat Yang ini berkahwin Lalu kata Nabi SAW Shirarukum uzabukum Wa inna mautakum Uzabukum orang yang paling jahat di kalangan kamu ialah orang bujang. Dan orang mati paling hina sekali mati bujang. Rasulullah SAW kata, orang paling jahat ni orang bujang. Dan orang yang paling hina waktu mati, dia mati dalam bujang. Sebab tu ada ulama-ulama, mereka takut mati dalam bujang. Walaupun mereka tua, isteri mereka meninggal, mereka kahwin. Sebab apa? Takut mati bujang. Sebab ternyata tidak ada pada Nabi mati bujang. Sebab tu bila kita tengok Nabi-Nabi uh, alaihi Nabi wassalatu wassalam, mereka contoh teragung kita. Contoh teragung, contoh terbaik. Walaupun kita sebut tadi tentang hukum yang para ulama bahas, sunat, harus. Apapun contoh teragung kita baginda sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tak suka orang bujang. Dengan maksud bukanlah tengok orang bujang Nabi marah, tak ada. Orang yang tak ada sebab bujang. Sebab nak enjoy. Jangan nak no, sebab so, boleh enjoy. Balik lewat malam boleh. Saya so, tengok geng-geng saya kahwin so, semua takut bini sebab so, balik awal. Ha, kita bujang bebas. Nak tengok bola. Nak tidur kat stadium pun boleh. Orang oh, kahwin tak boleh. Nanti telefon dia bunyi. Man besar dia dah call. Bar besar dia call. Balik. Tak lama-lama. Kadang nak sembang ustaz pun tak ada lama. Ustaz isteri saya panggil tu so, ustaz. Takut dia. Walaupun dia cukup muliakan ustaz dia Tapi dengan bini dia lagi dimuliakan Jadi Nabi SAW tak suka orang bujang Sebab orang bujang ni terdedah dengan banyak kejahatan Dan hilangnya disiplin diri Hilang sifat tanggungjawab Orang bujang ni Dia tak ada tanggungjawab Kalau jenis lelaki duit dia habis kat ring kereta Memang tak boleh buat harta Kalau dia kahwin Dia lah makan puyuk nasi ada harta orang kahwin Ada kekayaan dia Ada disiplin, ada marwah Adalah kita katakan jadual kerja dia Sebab itu Omar Al-Khattab Bila jumpa seorang bujang Kata Omar Al-Khattab Ma yamna'uka minazawaj ilal fujur kamu ni tak nak kahwin sebab nak buat jahat kan? Artinya, orang yang tak nak kahwin sebab ni, boleh diwasang ke buruk pada dia. Orang kali awak ni nak cari pintu belakang ni. Tak kahwin. Tak tahu kahwin. Allah ma'illah malaikan kalau kita terkena orang tu dia sibuk dengan sekian, sekian, sekian. Ni kita cerita orang tak buat apa menganggur orang kahwin tak. Ada benda tak kena orang tak kahwin. Wak ada penyakit. Maka pergilah. Rawat. Wak ada niat-niat tak baik. Tuan-tuan tengok di di negara-negara kafir, mereka tak nak kahwin lagi. Sebab nak buat jahat belakang. Saya dengar uh, di Amerika Syarikat. Satu per tiga daripada kadar kelahiran tak tahu siapa bapak dia. Satu per tiga kelahiran yang dicatatkan di Amerika Syarikat. Tak tahu bapa dia siapa. Mana tak kahwin? Sampai mereka ada satu rancangan khar nak tahu ni anak ni anak siapa. Sebab keliru mereka disebabkan mereka tak kahwin. Duk berhubung sana, berhubung sini. Dia kadang perkahwinan begitu menurun secara drastik. Kenapa? Kadang zina tu naik. Islam, kahwin tu naik. Zina tu turun. Kerana bila kita buka, bila kita tutup satu pintu perkahwinan, terbuka 70 pintu zina. Bila mana berlaku perkahwinan, maka tertutup pintu-pintu zina. Sebab itu kahwin ni tetap mulia. Lalu Syam Dukadir, dia tahu orang tanya ni. Orang tanya ni bertujuan dia nak sibuk ibadat dia tak nak kahwin. Lalu kata Syam, Abdul Qadir, betul ke kamu menganggap diri kamu ni sebagai murid yang betul-betul nak sibuk menuntut ilmu? Betul lah tuan-tuan kalau kita tengok anak kita yang sibuk belajar sama ada peringkat diploma, peringkat universiti, kita pun takkan galak dia kahwin sebab dia sibuk belajar. Tak ada kita kemping kahwin lah, akhir semesta kahwin. Melainkan ada sebab tertentu lah, kalau secara umum. Kita nak anak kita habis belajar degree, Kadang-kadang biar second degree even mungkin sampai peringkat bahagian tertinggi. Yang kita pun kalau belajar memang tak nak disibukkan kahwin. Sebab komitmen dia. Jarang kita katakan orang belajar. Khususnya first degree ni dia kahwin jarang. Kita tak kata tak ada. Jarang kerana kesibukan. Melainkan orang mampu seimbangkan. Dia mampu seimbangkan. Kan takut. Mak kita tak galakkan. Saya dulu waktu saya kahwin masa belajar. Saya duduk Mesir saya kahwin. Telefon mak daripada Mesir. Mak saya tanya satu je soalan. Ganggu tak belajar? Itu salah. soalan. Dia tak tanya. Nanti ganggu tak duit? Itu cuma tanya, ganggu atau tidak belajar? Saya kata insyaAllah lebih baik. Saya cakap lebih baik. Dan kita buktikanlah lebih baik. Belajar itu tak ganggu. Tapi kalau ada orang sebab kahwin boleh ganggu belajar, better dia tak kahwin. Sampai dia habis belajar. Itu hukum. Bukan sekadar secara hukum fakta. Bahkan hukum kebiasaan masyarakat hari ini, mereka tak akan menangkan anak mereka kahwin, mereka habis degree, ataupun habis satu bentuk pembelajaran wajib. Tapi Syiham bin Qadir tanya, bila di kalangan orang sufi yang tidak mahu berkahwin, ingin menjadi murid. Tentu bila kita nak bersihkan hati kita dalam istilah orang dalam istilah ilmu sufi dia ada dua bentuk pencapaian yang ataupun dua golongan orang yang berada dalam uh, mujahadah menyuci diri ini pertama dipanggil murid yang kedua dipanggil murak murid setiap orang yang nak belajar nak bersihkan hati bermujahadah untuk dekat dengan Allah meninggalkan maksiat bertaubat nak Baiki balik kesalahan silam. Dia nak jadi orang yang dekat dengan Allah. Siapa pun yang bersungguh untuk dekat dengan Allah, kita panggil murid. Bila seorang benar-benar insaf atas kesalahan lampau. Atau datang hidayah padanya. Datang taufik yang kuat. Maka dia seperti nak tinggalkan semua dunia untuk dekat dengan Allah. Ada seorang hamba Allah bila datang. <coughs> Panggillah Allah padanya. Maka dia sanggup jual semua hartanya. Untuk diwakafkan dirinya pada jalan Allah. Terus. Bila Allah panggil dia, maksudnya bila datang satu keinsafan yang besar, dia umpama tsunami, dia akan membinasakan semua benda, melainkan dia cuma nampak Allah dalam hidup. Dia tak nak semua benda. Dia, tak, dia jadi tawar dengan semua benda. Ini dalam realiti murid. Dan istilah orang Melayu kita kalau murid duduk sekolah lah. Dan istilah sufi murid ialah orang yang bersungguh-sungguh untuk sampai pada Allah. Perkataan murid diambil daripada perkataan arada yuridu muridan. Maksudnya orang yang berkehendak. Orang yang nak nak apa? Nak Tuhan. Dia tak nak dunia Dia nak Tuhan. Dia nak Allah dalam hidupnya. Dia nak mematuhi perintah Allah dalam hidup. Dia nak dan nak buang segala maksiatnya, segala rasuahnya, segala ribanya, segala larahnya. Dia pun nak buang semua kawan-kawan yang menyebabkan dia sesat. Ini kita panggil murid yang sedang berkehendak kepada Allah. Ada satu lagi istilah bagi orang yang dekat dengan Allah kita panggil murad. Murad artinya orang yang dikehendaki oleh Allah. Murid orang yang nak Allah. Murad orang yang dikehendaki oleh Allah. Apa maksud dikehendaki oleh Allah? Allah ini uh, mahasucinya daripada berkehendak sesuatu. Maksudnya ialah orang-orang yang Allah muliakan dia. Secara gifted. Sebab itu kata ulama' Al-murid mujahadah. Al-Murad Mauhibah Orang bernama murid Dia akan bermujahadah untuk sampai ke tahap Dekat dengan Allah Orang bernama Murad Orang ni memang dia ini gifted Tuan-tuan dia lahir-lahir dah jadi orang baik dia Dia beri kecil Dia apa Quran Dia tak melalui fasa-fasa dosa dia Dia berdawah lagi Dia dah uh, mulai Sebab mana kita baca kisah Juni Al-Baghdadi yang mulai umur tiga tahun. Taklah dia mulai dengan solat. Tak. Bila dia tengok pak sedara dia solat. Dia tanya buat apa? Dia solat. Bila nak solat, tak payah zikir je. Dia kecil dah dia ajar. Bangun zikir. Macam tuan-tuan ada anak kecil buat pergi masjid. Kadang-kadang umur, umur dua tahun dah ikut kita solat. Tiga tahun. Cuma bila umur dia lima tahun, hilang ni mana anak kita. Dulu dua tahun duduk ngekor kita ke masjid. Tiga tahun, empat tahun macam melangkah ke masjid. Bila dah balik, tak ada dia. Itu kesilapan kita. Ada orang yang Allah sebut mauhibah. Tuan-tuan, dia daripada kecil yang Allah lindungi dia daripada dosa. Masya Allah kecil apa Quran. Umur tujuh tahun. Saya baca kisah seorang ulama India. Umur lima tahun dia hafiz Quran. Tujuh tahun tu biasa saya baca kisah yang hafal. Umur tujuh tahun dah hafal Quran. Sebagaimana kita cerita Imam Tabari semalam. Tujuh tahun hafal Quran. Sembilan tahun meng menghafal hadis. Lapan tahun menjadi Imam Tarawih. Imam Syafi'i juga begitu, tujuh tahun dah hafiz Quran. Dan ada seorang ulama India yang terkenal, dia umur dia lima tahun dia hafiz Quran. Ayah seorang ulama. Masya Allah lima tahun. Allah pelihara dia, dia daripada kecil lagi hafiz Quran. Duduk bersama para ulama, membesar dengan para ulama. Lalu keluar sebagai ilmuwan yang hebat. Ini kita panggil mauhibah. Mauhibah, ini gifted lah. Ada orang macam tu. Macam kita tengoklah ada orang daripada kecil dah jadi sultan. Dia tak perlu panjat tangga-tangga untuk jadi sultan pemerintah. Dia memang lahir dalam keluarga pemerintah. Akhirnya pun jadi sultan. Ada orang dia mungkin daripada bawah, guling kuasa jadi sultan. Ada. Ada orang dia lahir terus dalam keluarga kaya. Ada orang dia miskin, dia panjat tangga-tangga usaha dan juga segala kerjaan untuk dia akhirnya jadi kaya. Ada orang tuan-tuan lahir-lahir dah glamour. Dah glamour dah. Tak, tak boleh ambil gambar. Glamour dah dia. Tak tengok, tengok. Ada orang tak? Umur 70 tahun pun glamour. 70 tahun. Glamour juga dia last sekali. Dia umur 70 lah. Sebab apa? Orang kampung tu paling tua sekali. Kalau ha, tu glamour dia. Sebab lain semua mati 60. Dia seorang 70. Glamour sebab tua. Ini uh, sebagai satu kita uh, katakan uh, pemahaman umum. Bila sebut murid, ialah orang yang terhasil dekat dengan Allah dengan mujahadah yang kuat. Ini semua orang mulia. Tapi ada orang namanya murak. Orang ni Masya Allah, dia, Allah pilih dia untuk terus beribadat. Ketika mana kita ni berlawan antara perasaan kita nak tak nak. Mereka cuma ada perasaan nak. nak. Orang macam kita malam ni nak kiam mulai tak nak kiam Tengah fikir. Tak apalah minggu depan lah start. Minggu depan kan Ramadan. Baru start. Orang macam kita lah. Dengar ceramah balik, tak jadi ustaz dah cakap. Kena start malam ni juga. Kerana kita orang mujahadah. Kita nak fikir nak, kita nak uh, baca Quran hari ni ke, nak start Ramadan pun nak start baca. Ustaz kalau baca sekarang macam tergantung. Bimbang, tak sempat khotam bulan Syakban. Jadi kita start bulan Ramadan lah ngaji Quran. Tanya kita ni muri. Akhir bulan Ramadan pun tak baca juga Quran. Bulan Ramadan tahun depan lah. Kata kita. Sebab kita ni murid. Duk berperang dalam diri kita semua kebaikan Semua kebaikan tu dia tak datang secara solid Melainkan kita mesti berperang Untuk dapatkannya Dapat motivasi sikit Kita pun laju sikit Bila tak dapat motivasi Ke belakang balik Ini murid Orang macam kita lah kena hadir kuliah selalu Sebab apa? Kerana perasaan kita bercampur nak tak nak nak tak nak Tiap-tiap hari macam tu Hari ni saya, saya dah berniat nak jadi isteri solehah balik, tunggang terbalik semua. Saya tak lepas ni nak je suami soleh. Balik jadi lain pula. Eh, ini kita mujahadah. Yang kita sebut kita sentiasa bertarung untuk berbuat baik. Bertarung. Mungkin yang menang itu kebaikan, mungkin yang menang itu kekalahan. Kalau kita kata hari ni saya nak baca dua juzuk sehari. Hari ni sampai tengah jalan tak jadilah dua juzuk. Dua surah jelah. Surah pun surah pendek keluar Allah kurang sebanyak nas. Dah sekali. Kerana kita berperang. Tapi murad dia tak berperang. Dia cuma nak je. Dia tak ada istilah perang dalam diri dia. Dia orang yang sentiasa berkemahuan buat baik. Sebab dia dapat buat kebaikan dengan taufik Allah yang hebat. Orang ni bukan cerita kebaikan nak buat tahun depan tak. Dia akan buat sekarang. Dan dia berterusan. Dia berterusan dalam kiamulainya, lainnya, berterusan dalam bacaan Qurannya. Seperti kita tak nampak dia macam lemah semangat. Kita tengok dia ni semangat dia macam naik, tak turun-turun dia semangat dia. Cuma biasa. Dia tak buat dengan tertekan. Dia buat dengan sesonok, gembira, kasih kemanisan. Dia sentiasa iltizam dengan kebaikan. Perumpamaannya kata para ulama, murid ini dia berjalan, murak dia terbang. Kita bagaimana beza orang berjalan dengan orang terbang? Mana satu cepat sampai? Tonton pergi Kuala Lumpur naik kereta dengan naik kapal terbang. Beza dia berapa jam? Saya so, saya naik kapal terbang 45 minit. Ini 50 minit. Ni naik kereta campur jam, campur sekian-sekian, berhenti RR sebab apa sembelik lagi. Sebab dalam kapal terbang, di jalan je kapal terbang Kita semelit ke, berok cair ke, jalan. Tahu sampai. Kalau naik kereta, kalau semelit, kena berhenti. Kau lapor, kena berhenti. Kau naik kapal terbang, tuan-tuan lapor ke tak lapor, kau terbang tu jalan. Kita nak kencing, kita nak kencing di jalan. Kita tak cakap boleh tak berhenti kerja ke arah nak kencing. tak Tandah ada orang guna. Tak mungkin di jalan. Kita naik kereta, ada masa sikit kena berhenti. Itu beza murid dan murad. Murid halangan banyak. Kadang halangannya ialah pasangan dia, halangan dia anak dia, halangan dia kawan dia. Banyak halangan. Yang namanya murad dia tak ada halangan. Jalan. Jalan. Sebab itu kita jadi murid untuk sampai pada peringkat murad. Ini beza murid dan murad. Murid yang berkehendak murak yang dikehendaki. Murid melihat sesuatu dengan hukum hakamnya. Tapi murak melihat sesuatu dengan taufik dan melihatnya dengan kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bukan berdiri dengan hukum. Kita berdiri dengan hukum. Kenapa buat sebab hukumnya macam ni? Hukumnya macam saya buatlah hukum macam tu. Kenapa buat tinggal sebab haram saya tinggallah. Kita didisiplinkan dengan hukum. Mereka bukan disiplin dengan hukum. Sebab mereka didisiplinkan dengan taufik Allah. Kerana selamanya mereka bercita-cita nak buat baik. Orang macam kita, kita kan akan sebut ni sunat je eh? tak buat tak apa kan? Ha, orang macam kita lah. Sunat. Ni pun sunat macam sunat kecil je Bukan sunat besar sangat ni. Ha, tak buat. Orang yang macam dia, mereka bukan cerita sunat atau wajib. Mereka cerita itu perintah, mereka, mereka buat. Mereka tak lihat, oh ini cuma sunat tak apa kecil tak mereka buat itu kita baca kisah Imam Bukhari Bukhari orang yang hebat uh, penyusun sahih Bukhari ini antara orang yang namanya Murad di tengah-tengah mengajar dia tengok anak muridnya main jangguk Lalu jatuh janggut tu, nampak janggut jatuh. tuan janggut besar mana sangat, tapi nampak jatuh. Lepas habis kuliah, orang pun keluar masjid, dia pun pergi kat mana janggut tu jatuh dicari untuk dibuang. Dia tak panggil AJK kebersihan. Mana AJK kebersihan? Tanya orang ni, dia semua nak buat sendiri. Hatta tak berhajat pada orang lain untuk buat baik. Ini Uthman bin Affan. Bila dia bangun malam, dia tak pernah gerak pembantu rumah dia. Orang kata, Uthman ni kan ada pembantu rumah, geraklah ambil air. Dia dah penat, biar dia tidur. Walau ketika itu umur Uthman 70 tahun. Dibangun sendiri, ambil air sendiri, berhutu dan dia solat, dia baca Quran. Sebab dia seronok buat benda tu sendiri. Seronok. Kita tuan-tuan nak -tuan, banyak benda kita bergantung pada orang. Kita ni kalau kawan tak ikut kita ke kuliah, tak pergi kuliah kita ni. Ha, macam tu. Sebab dia tak nak pergi, saya pun tak pergi lah. Sebab kita tak kuat. Sebagian agama kita ada dengan kawan kita. Sebagian agama kita ada dengan pasangan kita. Sebagian agama kita ada dengan tok guru kita. Tok guru kita tak ada yang kita-kita tak ada. Kita tak nampak kebaikan. Kita cuma nampak sekian-sekian perkara yang kita terikat dengan. Malah orang-orang yang namanya murak. Dia tidak terikat dengan tempat, dengan masa, dengan waktu, dengan orang untuk buat baik. Dia tak pernah terikat. Orang macam kita tuan-tuan kalau kat Mekah, bagus pula ibadat kat Mekah. Bagus. Sebab saya dah tawah 35 kali dah. Banyak orang tawah. Saya dah tawah 7 set. 10 set. Eh, kan okay, satu set 7 kali. 10 kan 70 kali. Bagus. Balik Malaysia, tak tawah dah dia. Masuk tak ke masjid dah. Ya. Sebab dia, golongan ini terikat dengan waktu tempat. Ada orang kita jumpa, Masya Allah, kalau kat Mekah, semangat dia. Tapi, bila kat Malaysia tak ada. Kat Mekah insyaAllah tiap hari mesti haram, mesti haram. Balik Malaysia haram tak mesti. Kenapa? Kerana masalah agamanya dibentuk dengan tempat, dengan orang, dengan waktu. Ulama' selalu mencela orang-orang yang terikat ibadat ni dengan waktu. Tentang kita dekat dengan Ramadan. Mereka menamakan orang-orang yang cuma kuat ibadat pada bulan Ramadan, tidak bulan lain sebagai Ramadhaniun. Ada pula orang yang datang rejak kuat ibadat dia panggil Rajabiyun. Ada orang pula bila-bila Syakban dia kuat ibadat panggil Syakbaniyun. Tentang kita ini, setiap bulan kita ialah ahli ibadat. Setiap bulan kita ibadat pada Allah. Allah tak beritahu kita mati bulan berapa. Tapi ada orang saya katakan cuma cendung pada bulan itu. Maka dia menjadi orang yang beribadat kerana Ramadan. Dan bila lepas Ramadan, solat zuhur pun tak ada orang. Semua asal tak ada orang. Sebab apa? Semua beraya. Ustaz sebulan pula beraya. Ramadan, Qiyam, sekian. Habis Ramadan, Qiyam pun tak ada. Yang tinggal cuma tiang-tiang je tinggal. Kalau tak ada lagi cerita sekian-sekian dalam apa yang menjadi kesungguhan dalam ibadat. Tapi ini satu benda yang kita perlu perbaiki. Walaupun saya katakan orang ni masih namanya murid. Orang yang bersungguh buat ibadat. Tapi kita nak jadi murak orang yang benar-benar buat ibadat. Kemudian kata Syekh Abdul bila dia menyuruh hukum ini supaya tuan-tuan jelas, dia kata ada pun sah murid, nikah itu haram atasnya dari sudut hukum batin. Oh ada hukum zahir batin pula. Meskipun dia ada pakai yang lebih sebab mereka ini golongan sayyah. Apa itu sayyah? Satu istilah. Tuan-tuan sayyah kalau kita terjemah bahasa Melayu, maksudnya pelancong. Pelancong tu kita panggil sa'ih industri pelancongan bahasa nak panggil siaha ini siaha maknanya pelancongan kalau orang melancong kita panggil sa'ih. tapi orang tu kuat melancong kita panggil sayah memang kaki melancong pantang tuti sekolah habis negeri dia pergi melancong pantang dia duit melancong ini panggil sayah dalam istilah sufi perkataan sayah ialah orang yang tidak tinggal satu tempat sebab dia sentiasa mencari hikmah, ilmu dan kebijaksanaan. Mana ada hikmah, mana ada ilmu, dia akan cari. Mana ada orang boleh nasihati, menasihati dia, dia akan pergi. Maka dia disebut golongan sayah. Dengar ada Tok Guru sana, dia pergi. Dengar ada Tok Guru sini, dia pergi. Dengar kata di sini ada orang alim, dia pergi. Ini orang sayah, dia pergi. Maka kesibukannya bergerak sehingga dia tak bertempat. Dia belajar dengan Tok Guru ni lima tahun, Tok Guru ni pula lima tahun. Ini panggil sayah. Maka orang macam ni, Secara hukum kesibukannya, maka dia tak boleh kahwin. Kalau dia kahwin, dia dah abaikan hak isterinya, Hak nafkah. Hak bermalamnya. Hak nafkah zohir batinnya. Maka ini bukan keharam kalau dia kahwin. Kalau dia tinggalkan istrinya tanpa nafkah. Dia tinggalkan tanpa jagaan. Kerana asas sibuk dia untuk ke sana, ke sini. Sebab itu Ibrahim bin Adham. Waktu dia meninggalkan jawatan raja di satu negara namanya Balakh ataupun Balkhi. Balakh ni satu kawasan di Afghanistan. Lalu Ibrahim ba Adam tengok isteri dia. Yang baru dikahwini. Ya isterinya mengandung. Dia kata, wahai isteri kau. Sebab dia mula nak menjadi sayah Begok ke sana ke sini. Dia nak tahu apa -apa. Kata Ibrahim bin Adam, wahai isteri kau, Kalau kamu ingin, aku ceraikan kamu, aku ceraikan kamu. Tapi kalau kamu ingin bersabar, Maka itu terpulang padamu. Lalu kata isteri dia, Wahai suamiku, bawakan aku bersabar. Tak, so, suami dia tak janji akan balik bila. Daripada seorang raja, bertukar menjadi seorang wali Allah yang hebat. Lalu Ibrahim bin Adam mula meninggalkan bumi Afghanistan atau bumi Balak. Bertemu dengan ramai para ulama, mengaji, belajar. Isteri yang ditinggalkannya ini ditinggalkan akan mengandung. Tapi dia dah bagi pilihan pada isterinya. Sebab dia menjadi sayah. Orang yang terus bergerak-bergerak ke sana ke sini. Akhirnya satu hari, ketika mana Imam Ibrahim bin Adham sibuk dalam mengajar, ada seorang orang muda cari dia. Siapa nama Ibrahim bin Adham? Maka orang pun tunjuk. Ibrahim bin Adham tengok budak ni, ni macam anak aku. Walhal istrinya mengandung waktu ditinggalkan. Ditinggalkan dan pun 18 tahun. Akhirnya berpelukan dua orang tu. Berpelukan.